Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kumpulan ini akan membincangkan tentang kegunaan siri homolog dalam kehidupan seharian. Terdapat berbagai siri homolog iaitu alkana, alkena, alkuna, alkohol, asid karboksilik dan ester. Homolog yang pertama adalah alkana. Alkana merupakan hidrokarbon tepu dan mempunyai ikatan karbon tunggal. Ia juga mempunyai haba pembakaran yang tinggi dan sesuai digunakan sebagai bahan api dan bahan mentah dalam industri petrokimia. Mempunyai pelbagai kegunaan. Sebagai contoh, butana digunakan dalam penghasilan bahan api untuk pemetik api dan dapur mudah alih. Butana juga digunakan bagi penghasilan gas memasak LPG apabila dicampur dengan propana. Penghasilan etena dari etana dapat menghasilkan deterjen dan gas asid cair ING yang mengandungi etana digunakan sebagai bahan api untuk stesen janda kuasa. Dan oktana pula digunakan sebagai komponen utama bahan bakar kenderaan bermotor. Seterusnya alkena yang merupakan hidrokarbon tak tepu dan mempunyai ikatan karbon ganda 2. Ia juga dikenali sebagai olefin. Alkena juga digunakan sebagai bahan mentah dalam industri petrokimia. Alkena mempunyai pelbagai kegunaan. Sebagai contoh, etena yang digunakan bagi penghasilan alkohol iaitu etanol. Seterusnya, ia juga digunakan bagi penghasilan polietena, polivinil klorida dan polistirena. Satu, tiga, diena digunakan bagi penghasilan getah sintetik untuk membuat tayar dan beg tungku air panas. Dan yang terakhir iaitu propena digunakan untuk membuat plastik, serat sintesis dan peralatan memasak. Siri homolog yang ketiga iaitu alkohol. Ia mempunyai sifat fizik yang membolehkannya sesuai digunakan dalam penghasilan bahan untuk kegunaan dalam kehidupan seharian. Alkohol juga mudah terbakar dan mudah tersejat. Alkohol mempunyai pelbagai kegunaan. Sebagai contoh, di dalam bahan api bersih, bahan api bayu dan gasohol. Ia juga mudah menyala dan pembakaran membebaskan haba yang banyak tanpa jelaga. Ia juga digunakan sebagai pelarut dalam cat, lekua, bahan pencelup dan dakwat pencetakan. Selain itu, ia juga digunakan dalam bahan kosmetik seperti minyak wangi, varnish kuku, krim dan lotion. Alkohol tidak mempunyai warna dan pelarut bagi sebatan organik yang baik. Seterusnya, alkohol digunakan dalam bidang pembuatan seperti bahan mentah dalam pembuatan cuka, bahan letupan dan polimer perspek dan gentian. Alkohol mempunyai sifat reaktif secara kimia. Dan akhir sekali, alkohol digunakan dalam produk farmasutikal, iaitu dalam bidang perubatan seperti antiseptik untuk suntikan, pembedahan dan penjagaan kebersihan. Selain itu, ia juga digunakan sebagai pelarut bagi ubat-ubatan seperti ubat batuk. Alkohol bersifat antiseptik, pelarut organik yang baik dan mudah meruap. Kesan penyalahgunaan alkohol. Etanol C2H5OH digunakan secara meluas dalam minuman beralkohol. Pengambilan minuman beralkohol yang berterusan meletakkan akibat buruk pada fungsi keseluruhan sistem saraf. Sebenarnya, kesan penyalahgunaan alkohol yang pertama mengakibatkan ketagihan serta gangguan mental seperti kurmungan dan psikosis. Seterusnya, kecacatan bayi yang dikandung jika diambil oleh ibu mengandung. Yang ketiga, menyebabkan sirosis hati dan kegagalan fungsi hati, kegagalan jantung, gastritis, ulcer radang, pankreas serta kanser saluran mulut dan tekak. Akhir sekali, mabuk alkohol merebaskan fungsi otak dan gerak badan fizikal menjadi perlahan. Pemandu mabuk mengakibatkan kemalangan jalan raya. Asid karboksilik merupakan sejenis asid organik, mempunyai lebih dari satu kumpulan berfungsi. Memiliki dua kumpulan karboksil dipanggil asid. Dikarboksilik, alkandioat, asid trikarboksilik, alkandioat. Kegunaan asid karboksilik. Yang pertama,
Yang ketiga, asid etanoid. CH3COOH. Bahan pengawet makanan. Dan yang terakhir, asid butanoid. C3H7COOH. Memberikan perasa yang kuat pada mentega, margarin dan keju. Dan yang terakhir, ester. Merupakan sebatang kimia dan kumpulan berfungsi terdiri daripada asid organik dan asid tidak organik. Boleh disintesiskan dalam tindak balas pemeluapan antara asid dan alkohol dalam proses yang dikenali sebagai pengesteran. Kegunaan ester pula. Ester dengan molekul kecil bersifat mudah meruap dan wangi sesuai digunakan untuk penyediaan kosmetik. Ester etil etanoat digunakan sebagai pelarut sebatian organik dalam lotion, laquer dan gam. Minyak dan lemak ialah sejenis ester yang terbentuk antara asid lemak dan gliserol. Dalam pembuatan sabun, polyester ialah polimer untuk penghasilan fabric sintetik. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih dan jumpa lagi.